potong Tuan di Petua, saya ingin menyentuh tentang GST. Mengikut kenyataan Ketua Setiausaha Kementerian Kewangan, Tan Sri Dr. Muhammad Iwan Seriga Abdullah, pada 2015, kerajaan akan memperolehi hasil 23.1 bilion daripada pelaksanaan cukai baru GST. Tahun 2016, Jumlah hasil cukai yang dikutip dari GST akan meningkat menjadi 32 bilion. Dengan kata lain, kau ni betul. Malaysia hanya mempunyai 27 juta rakyat. Hasilnya 32 bilion. Siapa nak bayar? Ini akan dikutip daripada titik peluh perih bayar oleh rakyat jelata. Dan setiap setiap secara purata, setiap rakyat terpaksa menanggung lebih 1 ribu. BRIM bagi 500, GST ambil 1 ribu. Barisan Nasional memang pandai mengira. Dan seisi keluarga berapa dapat? sekurang-kurangnya RM5,000 kena menanggung GST apabila dilaksanakan. Tuan ni betul, Goods and Services Act bukannya cukai baru. Singapura dan negara maju pernah telah pun melaksanakan. Tetapi suka cita saya ingatkan di sini. Singapura walaupun mempunyai pendapatan per capita yang paling tinggi di ASEAN. Empat kali lebih tinggi dari Malaysia. Tetapi Singapura bermula dari dengan peratus tiga peratus. New Zealand empat peratus. Jepun, kita ada dasar pandang timur. Jepun apabila mereka mula melaksanakan GST pun hanya 3% sahaja. Sehingga kini pun, jika kita bandingkan dengan negara yang lebih maju jika di, ha, dari Malaysia, Korea. Korea pada tahap ini hanya 5%. Taiwan 5%. Tetapi dengan pendapatan per kapita yang jauh lebih rendah, apa pula dayanya Malaysia melaksanakan GST dengan kadar pemulaan 6% yang begitu tinggi. Satu kali ganda lebih tinggi daripada Singapura apabila Singapura mula melaksanakan cukai ini. Tuan ini betul. Teras pertama bajet kali ini adalah merancakkan ekonomi. Bagaimana kerajaan mampu merancakkan ekonomi apabila pendapatan disposable income rakyat akan berkurangan apabila GST mula dilaksanakan. Apabila daya pembelian rakyat terjejas, pasaran domestik akan terus merasakan baham dari pelaksanaan cukai baru ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Pakatan Rakyat berasa GST bukan saja akan membebankan rakyat, meningkatkan inflasi malahan akan menjejaskan pembangunan ekonomi negara. Kecuali apabila pendapatan per kapita rakyat Malaysia mencapai satu tahap yang memuaskan. Pendapatan per kapita yang sedia ada tidak menawarkan suasana yang kondusif untuk pelaksanaan cukai baru ini. Tuan ini betul Bajet 2014 ini dirangka Bertemakan memperteguhkan ketahanan ekonomi Memperkasa transformasi Dan melaksanakan janji Saya ingin menyentuh aspek melaksanakan janji Pada Februari 12, 2012 Yang amat berhormat Pekan pernah berkata Saya memetik kata-kata Perdana Menteri sendiri Beliau kata Harga minyak RON 95 Tetap akan dikekalkan tidak kira perubahan pada minyak harga pasaran dunia. Subsidi kerajaan akan diteruskan kerana kos hidup rakyat yang semakin tinggi. Ini adalah kata-kata yang diungkapkan oleh Perdana Menteri sendiri. Bah kata pepatah belayu. Manusia pegang kepada kata. Binatang pegang kepada tali. Saya lebih cenderung untuk mempercayai kata-kata pekan. Kerana beliau seorang Perdana Menteri. Tetapi kini janji tidak dikota. Janji tidak ditepati. Sebaliknya janji dimungkiri. Kenaikan harga petrol 20 sen selepas pilihan layu jelas terbukti. Rakyat sudah tertipu oleh pemimpin mereka sendiri, khususnya mereka yang mengundi Barisan Nasional. Selain itu, dari cara kerajaan Barisan Nasional menyediakan bajet kali ini dan ucapan pembentangan Yang Berhormat Pekan. Jelas, Yang Berhormat Pekan cuba membalas dendam terhadap pengundi. Masyarakat Tionghoa yang kononnya tidak lagi mempercayai Barisan Nasional di mana peruntukan SRJK dipotong 50%. Dari 100 juta kini jatuh menjadi 50 juta. Yang kedua, pelajar cemerlang Suwa Sekolah Independent High School yang dulunya diberikan biasiswa kini biasiswa oleh 1 MDB dibatalkan. Yang ketiga, sekolah SMJK, 78 buah sekolah SMJK di seluruh Malaysia satu sen pun tidak diberikan. Tuan Dipetua, sikap yang betul adalah kerajaan Barisan Nasional harus merenung mengapa masyarakat Tionghoa tidak lagi percaya dan sokong parti Barisan Nasional dan mencari ikhtiar. Patut Barisan Nasional patut mencari ikhtiar, memenang semula hati masyarakat Tionghoa dan bukan mengamalkan diskriminasi kaum sebagai balas dendam yang akhirnya saya pasti akan makan diri. Melayu, Cina, India dan kaum lain semuanya adalah anak Malaysia dan ini adalah slogan tourism Malaysia truly Asia. Saya suka cerita mengingatkan kepada rakan-rakan di sebelah sana. Pada tahun 1999, waktu zaman reformasi adalah pengundi Cina dan selamatkan barisan nasional. Tetapi barisan nasional tidak pernah membalas budi, malahan terus dengan rasuah, terus dengan dasar diskriminasi, terus dengan amalan talam uh, dua muka. Inilah yang mengakibatkan ke, uh, masyarakat Tionghoa hilang, ha, hilang keyakinan dan kepercayaan. Tuan ini betul, semua rakyat harus diberi layanan yang adil dan saksama dan siapa mereka hendak undi adalah hak demokrasi masing-masing. Tuan Yang di-Pertua, corak pengagihan duit cukai rakyat berdasarkan kepada sentimen pekauman yang diamalkan oleh Barisan Nasional bukan tetan, bukan berdasarkan kepada kemampuan dan keupayaan adalah satu model yang gagah. Daya pemikiran yang berdasarkan kepada warna kulit adalah satu perkara tragik kepada negara kita. Khususnya Malaysia adalah negara yang berbilang kaum. Jika kerajaan barisan nasional bangga dengan amalan perkauman secara terbuka yang penuh dengan demokrasi, maka slogan satu Malaysia yang hangat-hangat tahi ayam ini, kita saya cadangkan boleh buang dalam tong sampah dan dijadangkan bahan ketau sebagai transformasi palsu yang memalukan. Tuan Ibu Petua, negara Malaysia sudah mencapai kemerdekaan sejak 56 tahun. Tetapi adalah amat kesal corak pemikiran pemimpinan negara masih lagi terbelunggu dalam politik pekauman yang sudah jauh ketinggalan zaman. Sebenarnya saya dapati pemimpin Barisan Nasional ini bijak, cedik. Dia tidak miskin harta, tapi kadang-kadang miskin minda. Akibat minda yang miskin ini, Malaysia kehilangan mengikut laporan World Bank. Lebih satu juta modal insan telah meninggalkan the practice, the practice of all telah meninggalkan kita Ha, kerana yang mereka sebenarnya merupakan bakat yang amat diperlukan untuk agenda pembangunan negara supaya membantu misi negara mencapai wawasan negara maju. Tuan di pertua, memandangkan keselamatan sosial yang semakin merosot sehingga isu keselamatan sosial kita menjadi isu paparan utama International New York Times. Bajet kali ini memperuntukkan 8.8 juta uh, bilion untuk pasukan polis. Jumlah bajet yang besar ini mencerminkan Betapa seriusnya masalah keselamatan masyarakat yang kini kita tidak lagi berasa selamat. Polis Diraja Malaysia mempunyai sejarah 200 tahun. Ia adalah pasukan disiplin, pakatan rakyat menghargai segala pengorbanan dan bakti yang dicurahkan oleh pasukan polis. Tetapi kejadian seperti 133 senjata hilang jatuh ke dalam laut dan ada pula pistol polis hilang di jamban, di tandas ini adalah jawapan daripada menteri sendiri. Malahan ada polis terlibat dalam kes logo di Pulau Pinang. Ini telah pun merosakkan imej polis. Dan petang ini saya ambil semalam dua orang polis. Dua orang polis didapati dalam dalam satu bersubahat dengan tiga orang di luar. timbalan menteri dalam negeri ada di sini harap dapat perhatian yang serius polis sendiri di Petaling Jaya dalam satu kononnya operasi untuk ha, untuk uh, uh menyebu uh, pusat uh, reflexology. Polis itu telah pun merogoh terapis dalam reflexology ini. Bukankah ini satu perkara yang cukup dahsyat dan memalukan? Tuan ini betul. Polis bersubahat dengan orang luar. Petaling jaya. Headline semalam. Sinciu Daily. Tuan ini betul. Kita pun pernah dengar kes kan di Pahang. Romping. Dadah eh. Kan? Dadah 3 kilo. Kemudian hantar ke mahkamah jadi bahan bukti. Dijadikan apa? Dijadikan tepung. Walaupun warna yang sama. Tapi ya, sudah ditukar. Ha, kita ada juga kes. Duit. Wang tunai. 300 ribu. Polis Selangor. Hilang. Apabila duit itu di dalam. Ha, uh, is, is under the, the guardianship of the police. Tuan ini petua. daripada ini saya rasakan ketua polis negara. Patut mengambil tindakan segera mereka yang terlibat yang merosakkan imej polis ini mesti dirujuk ke muka pengadilan dan bukan lagi dikompromikan tetapi saya rasa dari pengagihan kepada pihak polis unit pencegahan penyiasatan jenayah hanya mendapat 53 50, 533 juta iaitu dari jumlah 88 bilion hanya 7.3% dibekalkan di untuk unit penyiasatan jenayah. Saya rasa ini adalah Ha, peruntukan yang amat tidak memadai dan sebaliknya unik untuk memperbaiki imej indeks persepsi oh, polis mendapat 275 juta cosmetic exercise is provided with 275 million tetapi betul-betul mereka yang melawan jenayah mensiasat jenayah CID dia dapat apa Di 533 juta sahaja. Ya. Dan ini betul. Boleh gulung sedikit. Ya, jadi ya. betul. Selain daripada itu saya ingin juga menyentuh tentang tentang perkembangan-perkembangan uh, pendidikan tinggi di negara ini. Minggu lepas, pendidikan negara tinggi Malaysia uh, menjadi pula isu internasional uh, bukannya menduduki tempat yang pertama di ranking dunia, tetapi sebuah universiti uh, swasta di Malaysia, HELP University, telah pun memberikan ijazah ke doktoran, uh, ke doktoran ke hormat kepada pemimpin komunis, oh, pemimpin komunis Korea Utara Kim Jong Un, oh, doktor doktoran itu, kehormat adalah ijazah doktor kehormat bidang ekonomi Korea Utara, negara komunis, negara yang mengalami keburuhan secara besar besaran, tetapi dianugerahkan oleh doktor kehormat oh, University di Malaysia, sehingga Foreign Policies Magazine di United States membawa cerita ini sebagai bahan ketawa. Sejak bila pula? Pemimpin komunis yang menjadikan negara itu rakyatnya mati. Dilaporkan 500 ribu rakyat Korea Utara oh, mati keburulan kerana tidak ada makanan. Tetapi Universiti Malaysia bagi ho oh, ijazah doktor kehormat. Saya rasa menteri patut ambil perhatian apabila IPTS sedemikian telah pun menjejaskan uh, imej negara. Dan tuan yang dipetua, saya ingin cuma dan lantik sedikit saya tentang industri pelancongan di kawasan saya, iaitu kawasan Taiping. Banyak kali saya dah telah membangkitkan di Dewan Yang Mulia ini. Taiping mempunyai 32 perkara nombor satu di Malaysia. Mahkamah pertama, pejabat tanah pertama, jalan kereta api pertama. pertama, museum pertama, banyak. Tetapi pertama. tetapi amat ha, amat uh, duka kan. Kita tengok industri uh, pelancongan di kawasan Taiping tidak diberikan perhatian yang sepatutnya. Dan khususnya, saya bagi contoh, kereta kabel ha, di Bukit Ralut yang dijanjikan tahun-tahun sejak tahun 1996 dijanjikan oleh kerajaan negeri sehingga sekarang 2014 sudah nak mari ha, tapi awam ada bukit ada kereta kabel tak ada saya harap menteri pelancongan datang dari Perak ini kali inilah ha, apabila menggulung ini kali lah jangan tunggu lain kali lah Ha, dapat melirasiasikan projek ha, bagilah 50 juta untuk sempurnakan projek sedemikian. Tuan di Pertua sebagai ahli dewan yang mulia ini, kita mewakili suara rakyat. Dan suara rakyat adalah suara keramat. Segala teguran, cadangan dan kritikan membina dalam teks perbahasan saya ini adalah bertujuan untuk melayali bahtera negara ke mecu jaya dan kompetitif di persada antarabangsa. Semoga bajet ini dilimpahi barakah dan membawa kesejahteraan untuk rakyat sebagai kerajaan dari rakyat dan demi rakyat. Sekian, terima kasih. Ya, ya Taipin. Lebih baik pada Kuala Langat nampak. Ya. Nah, habis. Sila.